Redmi 9 ataupun Redmi Note 9 Kedua-dua peranti ni ada spek yang boleh dikatakan lebih kurang sama je Tetapi yang mana satu lebih berbaloi dan yang mana satu yang patut anda miliki Assalamualaikum dan hai Jadi video kali ni kita ada Redmi 9 dan juga Redmi Note 9 Yang mana kita nak compare Yang mana satu yang lebih berbaloi Yang mana satu lebih menarik untuk dimiliki Jadi jom kita mula Macam yang anda nampak kat sini Redmi Note 9 dekat belah kanan saya Dan juga Redmi 9 dekat belah kiri saya Kedua-duanya memang cantik dekat sini Dan kedua-duanya ada spek yang lebih kurang sama Tapi yang mana satu lagi berbaloi Untuk tawaran anda Redmi 9 dijual dengan dua jenis suara Iaitu 3GB RAM 32GB memory dengan harga RM499 Dan juga 4GB RAM 64GB memory dengan harga RM599 Untuk Redmi Note 9 pula dijual dengan dua jenis suara juga Yang mana kita ada 3GB RAM 64GB memory dengan harga RM649 Dan juga 4GB RAM 128GB memory memori dengan harga RM749. So kalau tengok kat sini memang perbezaan harga agak besar lah yang mana dekat Redmi 9 ni lebih murah maka untuk Redmi Note 9 ni lebih mahal sedikit dan dia ada wari yang lebih besar iaitu 128GB memori. So kalau tengok dekat sini memang perbezaan harganya memang agak besar lah yang mana dekat Redmi 9 ni boleh dikatakan agak budget lagi. Kita ada RM499 yang paling murah. Untuk Redmi Note 9 pula kita ada harga yang agak mahal sedikit yang mana paling tinggi ialah RM749 tapi kita ada 128GB memori dekat Redmi Note 9. Jadi dalam video kali ini saya akan comparekan jenis RAM yang sama yang mana kita ada 3GB RAM dekat Redmi 9 dan juga 3GB RAM dekat Redmi Note 9. Tetapi dia punya memori berbeza yang mana kita ada 32GB kat sini dan juga 64GB dekat Redmi Note 9. Jadi first kali kita akan bincang ialah dari segi screen kat bagian depan. Ha, screen ni ada beza sebenarnya. Kalau nak tengok dari segi spek memang boleh katakan memang sama je. Redmi Note 9 ni dia ada 6.53 inci dan juga Redmi 9 pun dia ada 6.53 dan kedua-duanya ada full HD+. Tapi perbezaan dia antara kedua-dua peranti ni ialah dia punya brightness untuk screen tu yang mana dekat Redmi Note 9 ni dia lebih terang berbanding dengan Redmi 9. So kalau pencahayaan di bawah matahari tu anda boleh tengoklah Redmi Note 9 ni lebih cantik yang mana anda boleh tengok dia punya screen tu lebih terang berbanding dengan Redmi 9. Apa pun saya masih suka dengan Redmi 9 ni yang mana dia ada full HD plus dengan harga yang agak murah iaitu 499 dan juga 599 yang mana bagi saya memang cukup cun lah kan harga semurah tu ada full HD plus. So dekat sini kita tengoklah Redmi Note 9 ni lebih padu untuk screen screen yang mana dia boleh menawarkan screen 6.53 inci yang sama je macam Redmi 9 tapi brightness dia lebih bagus. Kalau tanya perbezaan yang ketara bagi saya dia tak adalah ketara sangat. Redmi Note 9 ni dia cerah tapi dia cerah sikit je berbanding dengan Redmi 9. Jadi sekarang kita bincang pula dari segi rekaan. Okey kita pergi kat rekaan skrin terlebih dahulu. Anda boleh tengok lah dia punya screen ni dekat Redmi Note 9 ni dia ada screen yang agak baru yang mana kita ada dot display kat bahagian kiri. Kamera dia dekat bahagian kiri tepi dan kat Redmi 9 pula kita ada rekaan yang agak lama iaitu itu jenis notch. So anda tengoklah notch kat sini dia ada lengkung kat bagian atas dan yang ini dia ada titik kat bagian kiri So dekat sini kalau anda nak rekaan yang nampak fresh nampak 2020 saya rasa Redmi Note 9 tapi kalau anda tak kisah sangat untuk rekaan skrin depan saya rasa Redmi 9 pun dah cukup cun. Berbeza juga dekat bagian belakang dan tengok Redmi Note 9 ni dia ada rekaan ala-ala ceramic kat bagian belakang ni so anda boleh tengok dia punya rekaan licin dan senang dekat cap jari. Untuk Redmi 9 pula dia punya rekaan tu plastik kat bagian belakang dan anda tengok lah dia ada grip kat bagian belakang sebenarnya saya susah nak pilih dari segi rekaan belakang ni mana satu yang cantik dekat Redmi Note 9 ni rekaan dia punya warna tu cantik tau tapi rekaan dia agak plain dekat Redmi 9 ni dia ada rekaan yang agak plain sikit kalau tengok dekat bagian kamera ni dia ada bulat dan kat bagian belakang pula nampak grip so saya rasa itu atas pilihan anda sendiri anda rasa mana yang lagi cantik apa kata anda tinggalkan komen dekat bagian bawah saya pun nak tahu juga rekaan Redmi Note 9 yang nampak elegan dekat bagian belakang warna sekut cun dan juga dia punya rekaan kamera ala-ala macam Redmi Note 9S ataupun Redmi 9 yang ada reka air grip kat belakang ni dan dekat bagian atas ni kita ada bulatan sikit yang mana macam nampak sikit lah ha, anda boleh tengok lah ada beza sikit dengan body asal dia Redmi 9 dia jual dengan tiga jenis warna kita ada ocean green kita ada sunset purple dan juga grey ya warna carbon grey macam saya pegang sekarang untuk Redmi Note 9 juga ada tiga jenis warna, warna iaitu kita ada forest green kita ada midnight green dan juga macam saya pegang sekarang pola white so sekarang kita bincang sikit dari segi prestasi ok Dua-dua peranti ini dijual dengan dua jenis waris RAM yang mana kita ada 3GB dan juga 4GB. Bagi saya lah, prestasi kedua-dua peranti ini tak jauh beza pun dia punya prestasi tu boleh katakan hampir sama je. Tapi benda yang saya tak apa suka untuk kedua-dua peranti ini ialah multitasking. Dia punya multitasking untuk benda-benda berat tu dia memang akan senang restart. Mana bagi saya dia agak leceh sikit lah. Kita macam nak buat dua kerja serentak tu macam kadang-kadang macam tak yakin. Sekejap lagi kalau tekan home tiba-tiba dia hilang pula kan? Ataupun tekan home tiba-tiba dia restart tak pula so tak apa-apa best kat sini so bagi saya untuk multitasking better lah kalau anda nak beli phone ni anda beli yang 4GB RAM 3GB RAM ni bagi saya macam tak cukup dan multitasking dia akan mudah restart dekat sini apapun sebanyak saya guna kedua-dua peranti ni saya boleh katakan dia tak ada perbezaan yang terlalu besar pun antara kedua-dua peranti ni mungkin lah Redmi Note 9 ni sedikit smooth tapi dia sangat sedikit so kalau anda mementingkan prestasi pendapat saya lah 4GB RAM ni lah lebih better lah 3GB RAM yang saya gunakan kat kedua-dua peranti ni satu lagi perkara yang agak best juga untuk dibincangkan dalam video kali ini ialah dari segi gaming kedua-dua peranti ni. Ha, Redmi Note 9 dia ada Helio G85 sebagai chipset dia dan Redmi 9 kita ada Helio G80. Jadi apa benda yang membezakan G85 dan juga G80 dekat Redmi 9 ni? Sebenarnya dia tak ada beza yang ketara pun. Dia punya chipset tu just overclock sedikit je. Jadi anda boleh rasa lah kalau, kalau macam berat sikit Redmi Note 9 ni okey lah. Mati-mati berat-berat kan contohnya kan. Untuk Redmi 9 ni dia sebenarnya dia kurang sikit Tapi sebenarnya perbezaan dia tak terlalu ketara Tak terlalu besar pun Dan anda mungkin tak rasa pun ada perbezaan Jadi saya dah cuba peranti ni Yang mana saya dah jalankan Mobile Legends Kedua-dua peranti ni dia ada grafik setting yang sama Dan tengoklah setting grafik dia tu Memang tak jauh beza Frame drop yang ada pun tak jauh beza sebenarnya Saya cuba jugalah untuk COD Mobile COD Mobile pun ada grafik yang sama So tak ada perbezaan juga Untuk PUBG macam mana pula Untuk PUBG pun sebenarnya lebih kurang sama Dia punya grafik pun sama Cuma yang membezakan sikit dia punya gyro yang mana dekat Redmi Note 9 ni gyro dia lebih macam orang kata sensitif sikit lah berbanding dengan Redmi 9 tapi itu untuk peminat gyro lah yang mana saya guna gyro kat sini saya tak setting apa-apa so anda boleh tengok memang boleh nampak beza sedikit so bagi saya kalau anda tak kisah sangat tentang gyro tapi nak main game saya rasa Redmi 9 ni pun dah cukup baik dah yang mana ditawarkan dengan harga yang agak berbaloi dan agak murah juga berbanding dengan Redmi Note 9 so peminat gaming yang mana anda nak pilih apa kata anda komen sikit kat bahagian bawah dan kalau anda nak tahu juga prestasi gaming dia macam mana Anda boleh tengok dekat channel saya Mana saya dah buat gaming kedua-dua peranti ni Redmi 9 dan juga Redmi Note 9 Sekarang kita nak bincangkan satu perkara yang boleh nampak beza sangat-sangat Iaitu dari segi kamera kedua-dua peranti ni Dekat Redmi Note 9 kita ada kamera 48MP Manakala untuk Redmi 9 ni dia ada kamera 13MP Kalau anda tengok lah dia punya perbezaan tangkapan tu memang sangat-sangat ketara Yang mana untuk Redmi Note 9 ni dia lebih detail bermakna dengan Redmi 9 So anda boleh tengok tangkapan yang saya cuba ni yang antara contoh-contohnya dekat sini mungkinlah kalau pencahayaan anda tu agak baik memang anda akan tak dapat beza antara kedua-dua peranti ni yang mana lebih cun yang mana lebih detail tapi kalau pencahayaan anda kurang baik anda boleh tengok dekat Redmi Note 9 ni lebih better tangkapan dia berbanding dengan Redmi 9 dan untuk anda yang tanya saya ada night mode dekat sini ha untuk Redmi Note 9 dia ada night mode tapi untuk Redmi 9 tak ada sebarang night mode so anda boleh tengok dekat sini tangkapan untuk Redmi 9 untuk waktu malam memang hancur berbanding dengan Redmi Note 9 yang anda boleh katakan agak bagus tapi bukanlah yang terbaik. Anda boleh tengok selfie yang saya cuba tangkap dekat sini yang mana anda tengok dekat Redmi 9 dia punya gambar tu agak blur. Berbanding dengan Redmi Note 9 anda boleh tengok tangkapan dia kaya dengan warna dan kaya dengan detail. Jadi untuk anda yang suka selfie tu memang saya tak sarankan Redmi 9 lah. Saya sarankan Redmi Note 9 untuk peminat kamera. Dari segi video pula kalau tengok dekat Redmi Note 9 ni lebih stabil berbanding dengan Redmi 9. Yang mana Redmi 9 ni kalau tengok dia ada gegar-gegar sikit. So benda tu memang tak best untuk satu rakaman video yang mana dekat Redmi 9 ni lebih stabil dan juga cun. Dari segi selamatan untuk pertama anda, kedua-dua peranti ni dia ada fingerprint sensor Dekat bahagian belakang dan juga kita ada face unlock dekat bahagian depan. So anda tak perlu risau kedua-duanya agak pantas dekat sini. So sekarang kita nak cuba dia punya fingerprint sensor 1 2 3. Okey, anda boleh tengok dia lebih kurang je macam Redmi Note 9 ni lambat sikit. So kita cuba sekali lagi 1 2 3 anda boleh tengok dekat mana ah ha, Redmi Note 9 ni macam lambat sikit lah tapi boleh katakan dia punya perbezaan tu tak terlalu ketara pun. Kesimpulannya kedua-dua peranti ni memang agak cun untuk tahu ni Cumanya untuk Redmi Note 9 ni dia punya harga tu agak tinggi sedikit Berbanding dengan Redmi 9 Mungkin lah sebab dia punya kamera tu yang lebih better kan Kemudian kat Redmi Note 9 ni kita ada reka yang lebih cantik kat bagian belakang Dan juga storan memory yang agak besar kat sini Satu benda yang saya tak mention dalam video ni ialah dia punya bateri Ha, sebenarnya bateri dia sama je 5020mAh dekat kedua-dua peranti ni Cuma bagi saya satu benda yang tak best kat sini ialah Redmi 9 Dia tak bagi penjelasan pantas dalam kotak So anda kena beli berasingan Tapi untuk Redmi Note 9 tak perlu risau dalam kotak dah ada punya asam pantas 22.5 watt walaupun kedua-dua peranti ni hanya support 18 watt sahaja so dekat sini bak bateri memang tak payah risau bateri ni memang besar 5020 mah yang lah, boleh bertahan lebih pada sehari ha memang padu so yang mana anda akan pilih kalau saya lah saya akan pilih yang agak bajet sedikit kat sini iaitu Redmi 9 yang mana untuk gaming dia lebih kurang sama je macam Redmi Note 9 tapi kalau anda lebih kepada kamera lebih kepada rekaan yang nampak menawan kat bagian belakang ni saya rasa dekat Redmi Note 9 ni lebih better. Jadi, apa pendapat anda tentang kedua-dua peranti ni? Ha, apa kata anda menyatakan dekat bahagian komen di bawah? Saya nak tahu juga mana lebih better. Psst, untuk Redmi Note 9 kita ada 128GB memori. Jadi, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.